Okay, kita mulakan dengan umur kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay, boleh start Anissa dulu. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam. Amboi Kelly, I thought you yang masuk dulu. Aku yang masuk dulu. Saya macam perasaan dia. Itulah, rasa nampak macam Eliza dulu tadi. Oh, saya eh? Alamak. Okay. Apa saya bagi adik-adik saya dulu. Anissa. Muka surat berapa Muka surat berapa? 585. Surah Abasa. I sayang you Anissa, I bagi you dulu, okay? Okay. Aduh, ayat power. So, Ustazah, kita nak baca sampai ayat berapa, Ustazah? Sampai 22. Yang hari itu. Okay. A'udzu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. An ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yazzakaru fatanfa'ahu al-zikra. Lagi sekali ya Nisa, ru tu tak panjang. Aw yazzakaru karu fatanfa'ahu dhikra aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Okay. Amma manistaghna ghain, tebalkan dia sifat isti'la. Amma manistaghna. Amma manistaghna. Yeah. Fa anta lahu tasadda. Yeah. Wa ma 'alaika. Jangan terlebih, wa ma dua je. Wa ma 'alaika alla yazzakka. وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا يَزَّكَّى وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَى وَهُوَ يَخْشَى فَأَنْتَ عَنْهُ تَلَهَّى كَلَّا innaha tazkirah. In, dengung sikit. Kala innaha tazkirah. Kala innaha tazkirah. Ya. Yeah. Faman syaa zakarah. Ya. Yeah. Fi suhufin muzak. Fi suhufin. Suhufin mukarramah. Ya. Marfu'atin mutahharah. Angkat sikit lidah tu supaya tebal ra tu. Mar, jangan mar. Marfu. Marfu'atin mutahharah. Okey. Bi'aidi safarah. Ya. Kiramin bararah. Ya. Qutilal insanu ma akfarah. Okay.
min ayyi syai'in khalaqah. Ya. Min nutfatin. Sikit lagi. Min nutfatin. Tin tu tak dengung. Min tu yang dengung. Min nutfatin khalaqahu faqaddarah. Ada waw pada hadamir tu. Khalaqahu faqaddarah. Min nutfatin khalaqahu faqaddarah. Okay. Summa sabila yassarah. Dekat huruf sa tu hujung lidah keluarkan. Summa sabila yassarah. Summa sabila yassarah. Okay. Summa amatahu fa'akbarah. Yeah. Summa iza sya'a ansyarah. Okay. Sadaqallahul azim. Terima kasih, Nisa. Okay, Liza. Kita, dia sayang kita kan? Dia kata kan? Kita sayang kakak-kakak. Kakak-kakak pula. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. Anja'ahul a'ma. Wa ma yudrika la'allahu yazzakka. Au yazzakka. Karufatan fa'ahuzzikro. Dekat sini ada dua zal tu kan. Dua-dua ujung lidah keluarkan. Au yazzakarufatan fa'ahuzzikro. Au yazzakarufatan fa'ahuzzikro. Amma man dengung dulu amma amma man istaghna. Tebalkan ghain. Amma man istaghna. Taghna, jangan taghna. Tau amma man istaghna. Taghna. Satu lagi dia tak boleh bunyi qalqalah tu. Tagh tu tak mau. Tak boleh. Ma tu panjang sangat tu Eliza. Pendek sikit. Dua harakat je. Amma manistaghna. Amma manistaghna. Tau. Tau. Tu istilah ghain taghna. Amma manistaghna. Dengung jangan tinggal. Amma manis tagna. Dia jadi lantunan balik. Dia jadi tag. Yang ge tu tak mau. Amma manis tagna. Amma manis tagna. Boleh? Nanti kena buat latihan sebutan ghain tu. Praktis lagi. Fa'anta lahu tasadda. Tasadda. Fa'anta lahu tasadda. Yeah. Wa ma alaika alla yazzakka. Yeah. Wa amma man ja'aka yas'a. Yeah. Wa huwa yah. Sya. Okay. Fa anta anhu talaha. Yeah. Kalla innaha tazkirah. Jangan lupa dengung. Kalla innaha tazkirah. Tazkirah, jangan bunyi taz. Zek tu tak mau. Kalla innaha tazkirah. Kalla innaha tazkirah. Tazkirah. Kalla innaha tazkirah.
Boleh. Dengar tak? Okay. Faman syaa azakaroh. Ya. Fi suhufin mukarramah. Mukarramah. Jangan tebalkan. Ada kafro je. Mukarramah. Fi suhufin mukarramah. Tebalkan. Jangan marfu'atim mutahharah. Yeah. Bi aidi safarah. Yeah. Kiramim birarah. Kiramim bararah. Kiramim bararah. Yeah. Kutilal insanu ma akfaroh. Akfaroh dengan ak. Kutilal insanu ma akfaroh. Yeah. Min ayyi shay'in khalaqah. Yeah. Min nutfatin. Nun dengan nun tu masuk nun tepat nun. Min nutfatin. Min nutfatin. Jangan nutfatin. To tebal. Nuto. Nutfatin dan dia tebal. Masa lantunan tu jangan putus. Min nutfatin. Nutfatin. Min nutfatin khalaqahu faqaddarah. Ya, tu dia. Summa sabila yassarah. Lagi sekali, Eliza tengok ada mim sabdu. Summa sabi. Summa sa. Summa sabila yassarah. Ya. Tumma amatahu faakbaroh. Yeah. Tumma iza sya'a ansharoh. Okay. Dia berderik tu sum tu semua mim sabdu. Dengung dua harakat. Lebih daripada dua harakat. Okay. Terima kasih Liza. Terima kasih Saza. Okay. Sama. Okay Suzy. Meh. Clear tak susah? Clear, very clear. Okay. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. An ja'ahu al-a'ma. Yeah. Wa ma yudrika la'allahu yazzakka. Yeah. Aw yazzakkaru fatanfa'ahu al-zikra. Suzy ulang balik. Ru tu jangan panjang. Okay. Aw yazzakkaru fatanfa'ahu dzikra. Okay. Amma man istaghna. Okay. Fa anta lahu tasadda. Sikit lagi. Fa anta lahu tasadda. Fa anta lahu tasadda. Okay. وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا يَزَّكَّى. Yang ini zai, ini kena bunyikan desiran, tak payah keluarkan hujung lidah. Mana tadi? Ulang balik. وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا يَزَّكَّى. Okey. وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَى. Ka pendek. Ja'aka yas'a.
Wa amma man ja'aka yas'a. Yeah. Wa huwa yakhsha. Yeah. Fa anta anhu talaha. Fa anta anhu talaha. Hu pendek. Fa anta anhu talaha. Okay. Kalla innaha tazkira. Repeat that. Tazkira. Kalla innaha tazkira. Hujur lidah keluar tak, Suzy? Kalla innaha tazkira. Yeah. Faman syaa zakara. Yeah. Fi suhufin mukarramah. Marfu'atin mutahharah. Yeah. Bi aidi safara. Yeah. Kiramin barara. Yeah. Qutila al-insanu ma'akfara. Yeah. Min ayyi shay'in khalaqah. Yeah. Min nutfatin. Dengar sikit lagi. Min nutfah. Min nutfatin khalaqahu faqaddarah. Yeah. Tumma sabila. Masuk terus pada sin sebab dia ada sabdu tu kan. Tumma sabila yassarah. Tumma sabila yassarah. Ya. Yeah. Tumma jangan panjang ma, dengung yang mim tu. Tumma ama. Thumma amatahu fa'akbara. Lagi sekali. Thumma amatahu fa'akbara. Qaqalah qaf tebal. Okay. Thumma amatahu fa'akbara. Thumma amatahu. Lagi thum tu. Thumma amatahu. Thumma amatahu fa'akbarah. Thumma iza sya'a ansyarah. Sekejap. Iza hujur lidah. Dengung. Thumma iza sya'a ansyarah. Thumma iza sya'a ansyarah. Sampai situ kan? Haa. Sadaqallahul azim. Terima kasih Suzy. Hati-hati dia baca. 20 Suzy. Oh, nampak eh? Wah, ambil tisu sekejap. Allah Rabbi. Okay, terima kasih. Okay, Kak Alia. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. Anja'ahu al-a'ma. Wa ma yudrika la'allahu yassakka. Dia kan dekat, dia ada bunyi desiran tu betul dah, tapi suara dia keluar sekali. Dia kalau yes tu jadi angin je kan. Yassakka. Dia ada bunyi zzz, tu suara zai. Wa ma yudrika la'allahu yassakka. Aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Yeah. Amma man istagha. Amma
Amma manista betul. Tau. Tau. Ah, betul. Ya, mim tu betul. Ah, dengung tu. Amma manistauna. Amma manistauna. Okay. Fa'anta lahu tasodda. Yeah. Wa ma alaika alla yassakka. Dia kalau bunyi angin saja takut dia jadi macam hampir kepada sin. Yassakkan. Yazzak. Ah, dia ada suara. Wa ma alaika alla yassakka. Yeah. Wa amma man ja'aka yas'a. Ada satu mim sabdu tu. Wa amma man. Ada dua kat situ. Wa amma man ja'aka yas'a. Yeah. Wa huwa yakhsha. Wa huwa yakhsha. Yakh. Yeah. Wa huwa yakhsha. Okay. Fa anta anhu talaha. Yeah. Kalla innaha tazkirah. Okay. Fa man sha'a dhakarah. Yeah. Fi suhufin mukarramah. Yeah. Marfun. Tebal sikit. Maru. Maru. Mar. Ah, tu. Marfu'atim mutahharah. Marfu'atim mutahharah. Marfu, marfu'atim mutahharah. Ya. Bi'aidi safarah. Ya. Kiramim bararah. Kiramim. Dengung tu lama sikit. Selalu lupa itu. Kiramim baroroh. Yeah. Kutilal insanu ma akbaroh. Ma tu panjang. Ada tanda panjang kan? Lagi sekali. Kutilal insanu ma akbaroh. Okay. Min ayyi shay'in khalaqah. Yeah. Min nutfati khalaqah. Tin tu bunyikan tin. Min nutfatin. Betul? Betul, betul. Okay. Min nutfatin khalaqahu faqaddarah. Yeah. Thumma sabila. Sikit lagi punya sum. Thumma sabi. Thumma sabi la yassaruh. Yeah. Thumma amatahu fa'aqbaruh. Yeah. Thumma idha sya'a ansharuh. Okay. Subhanakallahul azim. Terima kasih, Ustazah. Sama macam Kak Alia baca sum tu, rapat dah tu. Betul dah dengung. Cuma dengung dia tu panjang lah sikit. Okay. Alright. Terima kasih, Kak. Okay, Fiza. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Ja tak cukup. An ja'ahu al-a'ma. Ya. Wa ma yudrika la'allahu yazzakka. Au yazzakka. Itu huruf dhal. Hujur lidah. Au yadzakkaru fatanfa'ahu dhikra. Dua-dua dhal. Au yadzakkaru fatanfa'ahu. Au yadzakkaru fatanfa'ahu. Fa'ahu. Masuk dhal. Sebab dia sabdu dekat dhal. Ya? Au yadzakkaru. Karufatam fa'ahu zikra.
Oke. Amma man istaghna. Qain yang alantun. Amma man istaghna. Amma man istaghna. Ya. Fa anta lahu tasadda. Oke. Wa ma 'alaika alla yazakka. Boleh. Wa amma man ja'aka yas'a. Ya. Wa huwa yakhsha. Boleh. Fa anta 'anhu talaha. Oke. Kalla innaha tazkirah. فَمَنْ شَاءَ ذَكَرَهُ yeah. فِي صُحُفٍ مُكَرَّمَةٍ yeah. مَرْفُوعَةٍ مُطَهَّرَةٍ yeah. بِأَيْدِي سَفَرَةٍ كِرَامٍ بَرَرَةٍ yeah. قُتِلَ الْإِنسَانُ مَا أَكْفَرَهُ yeah. مِنْ أَيِّ شَيْءٍ خَلَقَهُ yeah. مِنْ نُطْفَةٍ خَلَقَهُ فَقَدَّرَهُ yeah. ثُمَّ السَّبِيلَ يَسَّرَهُ ثُمَّ أَمَاتَهُ فَأَقْبَرَهُ yeah. ثم إذا شاء أنشره. Okay. صدق الله العظيم. Okay, terima kasih. Sama. Okay, Ili. Tu Ili ada lagi tak? Ada lagi. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى yeah. وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره. Ili. Ustazah dengar? Ili, Ili. Dengar suara Ili jelas. Ili dengar tak suara saya? Ustazah? Boleh dengar tak? Dengar, tapi tak dengar suara saya. Ke saya tak? Ustazah? Ya. Alamak. Dengar. Saya tak dengar. Sekejap. Saya tak dengar. Wait. Test. Dengar je. Dengar tak suara saya? Baru dengar. Saya baca tadi ada salah ke? Itulah. Lupa dah kat mana dah. Kutila ni. Sebelum tu lagi tu. Banyak ke salah? Patutlah. Tak. Bukan salah pun. Tak ada. Bukan salah. Tak. Apa tadi ya? Roh.
Roh. Kan sudah tebalkan roh. Marfu, maru. Cukup tinggi. Juga oh, ni. 14 ni. 14. Ha, betul. Betul. Riza. Mar marfu'atin mutahharah bi aidi safarah kiramin bararah kutilal insanu ma akfarah min ayyi shay'in khalaqah min nutfat tebal min nutfah min nutfatin khalaqatu khalaqahu faqaddarah thumma as-sabila yassarah thumma amatahu faqbarah thumma idza syaa ansyarah. Subhanallah al-azim. Kasih saja. Dengar dah eh suara saya. Ha. Kasih saja. Okey. Min. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فَأَنْتَ لَهُ تَصَدَّى وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا وَمَا jangan lebih وَمَا عَلَيْكَ dua je وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا يَزَّكَّى وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَى وَهُوَ يَخْشَى فَأَنْتَ عَنْهُ تَلَهَّى كَلَّا إِنَّهَا كَلَّا إِنَّهَا تَذْكِرَةٌ فَمَنْ شَاءَ ذَكَرَهُ فِي صُحُفٍ مُكَرَّمَةٍ marfu'atim mutahharah bi aidi safarah kiramin bararah qutilal insanu ma akfarah min ayyi shay'in khalaqah min nutfatin khalaqahu faqaddarah. Okey saja. Eh sampai bawah nombor 22. Ayat tu okey ke? Okey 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 okey. Kan nak berhenti dah. Thumma sabila yassarah. Ya. Thumma amatahu faqbarah. Thumma idza syaa ansyarah. Okey, subhanakallahul azim. Okay. Terima kasih Taza. Mama. Okey, Mama Eri. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Yazakka, ada dua kali tekanan. Satu lagi, Mama Eri boleh ulang balik. Dal, dal tu kan, herik kan. Wa ma yudrika. Dia kalau yud, dia ada kol-kolah juga tapi dia terputus kan.
Wama yudri yudri. Wama yudri ka'allahu. Ka'la'allahu. Wama yudri ka'la'allahu yazakka. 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 Ya. Aw yazakka. Karu patam fa'ahu dzikra. Amma manista'na. Fa'anta lahu tasadda. Wama alayka alla yazzakka. Fa'amma man ja'aka. Mak Eri boleh ulang balik sikit. Wa amma man jaa. Wa amma man jaa'aka yas'a. Ya. Wa huwa yakhsha. Ya. Fa anta anhu talahha. Ya. Kalla innaha yazkirah. Tazkirah. Alla innaha tazkirah. Ya. Faman syaa dzakarah. Ya. Fi suhufin mukarramah. Ya. Marfu'atin mutahharah. Ya. Bi aidi safarah. Ya. Kiramin bararah. Ya. Qutila al-insanu ma akfarah. Bunyikan sikit angin. Akfarah. Qutila al-insanu ma akfarah. Ya. Min ayyi syai'in qalaqah. Ya. Min nutfatin qalaqahu faqaddarah. Ya. Summa sabila yassara. Summa amatahu fa akbaro. Summa amatahu fa akbaro. Summa iza syaa ansyara. Okay. Sadaqallahu al-azim. Terima kasih Mama Iri. Okay, Z. Assalamualaikum, Zara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. An ja'ahul a'ma. وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّهُ يَزَّكَّى أَوْ يَذَّكَّرُ فَتَنْفَعَهُ الذِّكْرَى وَأَمَّا مَنِ اسْتَغْنَى. Tak ada wa, amma je. Sorry. Tapi confident je. Sorry Zah. Okay, tak apa. Saya nampak kat bawah ni. Mama nistaghna. Ya. Fa anta lahu tasadda. Ya. Wa ma alayka alla yazakka. Wa amma man ja'aka yas'a. Wa huwa yakhsha. فَأَنْتَ عَنْهُ تَلَهَّى كَلَّا إِنَّهَا تَذْكِرَةٌ. Jangan bunyikan Z tu. تَذْكِرَةٌ. كَلَّا إِنَّهَا تَذْكِرَةٌ. Ya. فَمَنْ شَاءَ ذَكَرَةٌ. Ya. فِي سُحُفٍ مُكَرَّمَةٌ. Ya. Marfu'atin mutahharah.
tebalkan marfu'atim mutahharah. Marfu'atim mutahharah. Ya. Bi aidi safarah. Ya. Kiramim bararah. Kutilal insanu ma akfarah. Ya. Min ayyi syai'in khalaqah. Ya. Min nutfatin khalaqahu faqaddarah. Ah, dekat to eh. Min nutfatin, tebalkan nutu. Min nutfatin khalaqahu faqaddarah. Ya, boleh. Thumma sabila yassarah. Ya. Thumma amatahu faakbarah. Bunyikan kol-kola. Thumma amatahu faakbarah. Thumma amatahu faakbarah. Ya. Thumma idha sya'a ansharah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama. Okay, last. Cinas eh? Cinas belum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. Anja'ahul a'ma. Wa ma yudri. Macam tu eh? Ri panjang. Yudri. Ah, yang dal. Dal tu betul. Wa ma yudri kala'allahu yazzak. Ka. Yeah. Au yazzakka. Ah, jaga dal. Au yazzak. Yazzak ujung lidah keluarkan. Okey. Au yazzakkaru fatanfa'ahu zikra. Ah, itu pun sama dal. Au yazzakkaru fatanfa'ahu zikra. Au yazzak karufatan fa'ahuzzikra. Ain tu betulkan sikit Cinas dekat fa'a. Dekat fa'a. Kalau fa'a dia jadi hamzah kan. Lagi sekali. Au yadzakarufatan. Au yadzakarufatan. Dia dua kali sangkut. Satu sangkut dekat zal, satu dekat kaf yang bertanda sabdu tu. Au yadzak karufatan fa'ahuzzikra. Fa'ahuz. Ada suara kan? Fa'ahuzzikra. Boleh? Amma manistagna. Ghain jaga. Amma manistagna. Tawna. Amma manistagna. Nah. Ah, okay, terus. Fa anta lahu tasadda. Yeah. Wa ma 'alayka alla yazzakka. Wa amma man ja'aka panjang. Oh, okay. Wa amma man ja'aka yas'a. Yeah. Wa huwa yakhsha. Boleh. Fa anta anhu talaha. Boleh. Kalla innaha tazkira. Kalla tu paling terampat. Kalla innaha tazkira. Kalla innaha tazkirah. Faman syaa zakarah. Ah, hamzah tu. Faman syaa zakarah. Faman syaa
syaa dzakaroh. Ya. Fi suhufim mukarromah. Ya. Marfu'atim mutahharah. Lagi sekali. Marfu'atim. Kalau boleh bunyikan dia punya takrir, apa takrir? Vibrate tu. Marfu'atin. Terus salah semua. Nak betulkan roh. Marfu'atin. Tim tu rapat terus, Bibi. Marfu'atin mutahharah. Mutahharah. Lagi sekali. Marfu'atin mutahharah. Ya. Yeah. Bi'aidi safaroh. Ya. Yeah. Kiramim baroroh. Ya. Yeah. Kutilal insanu ma'akfaroh. Jangan sampai dia jadi kol-kol lah. Ma'akfaroh. Yeah. Kutilal insanu ma'akfaroh. Ya. Yeah. Min ayyi shay'in khalaqah. Ya. Min nutfatin khalaqahu faqaddarah. Boleh. Summa. Jaga jangan bunyikan sebab dia ta. Sum keluar hujung lidah. Summas. Betul. Keluar tak ujung lidah? Summa. Su. Dia kalau su, dia ada bunyi desiran tu kan? Itu tak mau. Su. Tujuan ujung lidah tu keluar supaya dia tak keluar. Su. Summas bila yasabi. Sum. Sekejap. Berbelik-belik lidah. Pelan-pelan. Dia kalau tak mahir kan, letak dulu ujung lidah tu dekat gigi. Nampak tak muka saya? Tak nampak eh? Muka saya yang besar sekejap eh. Okay. Tum. Tum. Macam tu. Tum. Okay. Yeah. Tum masabila yassaroh. Boleh. Summa amatahu fa'akbaroh. Ya. Yeah. Summa idha sya'a ansyaroh. Okay, alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Terima kasih, Syena. Terima kasih, Syena. Sama. Sekejap eh. Mana tadi? Okay, kita masuk ayat 23. Saya rekod ayat 23 sampai 42 lah habiskan eh. Sekejap eh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا
mata'an lakum wa li'an'amikum. Fa'idha ja'atis sakhah. Yawma yafirrul mar'u min akhih wa ummihi wa abih wa sahibatihi wa banih likulli imri'im minhum yawma idhin sya'nun yughnih. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أُولَئِكَ هُمُ الْكَفَرَةُ الْفَجَرَةُ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Okey. Untuk ayat 23 sampai 42 ni, semua kalau ada tanda panjang tu kita ambil empat semua. Senang. Empat je. Tak payah kejap empat, kejap lima kan. Ambil empat semua. Kecuali ni kecuali pada ayat 33. Boleh tengok tak ayat 33 yang saya baca tadi. Fa'idha ja'atis sakhah. Itu 6 harakat. Itu mat wajib, mat lazim kalimi mustaqal. Dia punya keadaan ni macam kalimah pada ayat di surah Al-Fatihah tu, waladdallin. Yang itu 6 harakat. Dia tak boleh 4, tak boleh 5, 6 harakat. Cara kita nak kenal yang 6 harakat ni senang aja. Kalau kita tengok kan huruf tu dia ada alif, waw atau ya. Antara 3 itulah huruf mat tu. Kalau macam ni alif kan. Kemudian atas huruf mat tadi tu ada tanda panjang. Dan dia akan bertemu dengan huruf. Apa-apa pun huruf yang bertanda sabdu. Itu syarat dia. Itu hukum mat lazim kalimi musaqal. So kalau kita jumpa kat mana-mana. Walaupun bukan pada surah ni. Pada surah lain kita nampak huruf apa tadi? Alif, waw atau ya. Yang bertanda panjang kat atas dia. Kemudian dia jumpa dengan apa-apa huruf yang ada tanda sabdu, maka dia jadi 6 harakat bacaan mad lazim kalimi musaqqal. Musaqqal tu maksudnya diberatkan ataupun dimasukkan. Masuk kat mana? Masuk dekat huruf yang bertanda sabdu tu. That's why tadi bila kita baca kena bunyi sa. Sa tu cukupkan 6 harakat, tekan pada huruf kha. Macam waladhalin tu, dha tu kena 6 harakat dulu. Kemudian tekan pada huruf lam. Sebab lam yang bertanda sabdu. Tu syarat dia. Masuk sikitlah hukum tajwid tu kan. Sebab kita dah sentuh pada ayat tu. Kemudian kalau huruf yang bertanda sabdu itu huruf nun ataupun mim. Dia bukan sekadar 6 harakat. Tambah lagi 2 harakat. Sebab dia gunnah. Bermakna 8. Itu kalau nun sabdu atau mim sabdu lah. Kalau selain daripada nun atau mim sabdu. Huruf lain tu yang bersabdu macam tadi kha tu kan. Tu tak payahlah tambah. Itu tekan saja pada kha tu. Jangan ada dengung. Memang tak boleh dengung lah. Sebab dia bukan huruf dengung kan. Okey. Boleh? Jelas yang tu? Ustazah boleh share tak yang mim dengan nun tu? Yang nak tambah lagi 2 harakat jadi 8 harakat tu. Share dia punya kalimah. Sekejap. Boleh tak? Sekejap. Tengah mencairlah kepala ni. Apa ayat dia? Okey. Okey. Share screen. Nak tengok. Sekejap saya tulis lah. Nampak tak? Skrin ni ada kan? Ada. Mana pula lah wire ni?
tak silap saya dekat surah ni, Kak Alia, dekat surah Ar-Rahman ada. Dekat surah Ar-Rahman. Tapi tak apa, saya tulis. Kalau dia punya bentuk macam ni, Bismillahirrahmanirrahim. Wal jana. Contohnya ginilah. Wow. Kat sini dia ada tanda panjang. Lepas tu kat sini nun yang bertanda sabdu. Jadi yang ini kita kena baca dengan 6 harokat. Tapi yang ini kita kena tambah 2 harokat. Dengung. Macam tu. So kita baca wal janna khalaqna. Contohlah, ada sambung. Tapi ni mesti kena cukupkan 2 harakat dengung nun. Okey. Boleh, boleh Kak Alia. Ada satu lagi contoh kan? Contoh dia macam nilah. Wahad jahu qawmuh. Ha panjang. Dia jumpa pada jim yang bertanda sabdu. Macam ni 6 saja. Ni 6 harakat saja. Jim ada tak dengung? Tak ada. Jadi 6 saja. Tapi perlu tak ditekankan pada huruf jim ni? Perlu. Sebab dia musaqqal. Musaqqal ni tadi berat maksud dia. Wahajjahu. Melekat betul-betul pada huruf tu. Baru kita sebut ja. Yang tadi ja dengan nun tu maknanya atau mim, kita combine lah 6 dengan 2 lah, jadi 8 lah. Jadi 8 semualah. Jadi ja tu sendiri dah 8. 6. Ja ni 6 dulu. Wal jan. Tu dekat yang 2 tu dekat nun tu. Okey. Kita campur, kita gabungkan baru jadi 8 harokat. Okey. Kadar dia. Okey. Boleh? Sama. Cuma kalau mim tak ingatlah ayat dia. Tapi ada. Saya dah ingat dah. Saya tulis sekejap. Fa'idha ja'ati tamma. Rasanya mim sabdu dia ada dekat bahagian-bahagian surah-surah belakang ni juga. Saya tak ingat. Kita dah tak sampai ke situ. Apa tadi saya sebut? Ada doa tu. A'udzubika kalimatillahit tam. Itu pun dikira alif lam. Alif lam pula. Musaqqal. Itu pun dikira mad lazim. Apa tadi? Kak Lia. At-tammati. Contohlah macam ni. La ilaha illallah. Sorry. Apalah Ustazah. Okay. Fa'idha ja'ati tam. Itu ta. Kalau ta. Ta dengan mim juga. Ada juga contoh tu. Tapi ni. Tamati. Katalah contohnya macam ni. Mati. Tapi kat sini yang panjangnya ta ni 6 harakat kan? Ni 6 harakat. Yang ni mim ni yang dengung. Apa tadi ayat dia Kak Lia? A'udzu bikalimatillahi tammati. Macam itulah. Itu mad lazim kalimi musaqqal lah tu. Banyak sebenarnya dalam Quran. Harus baca panjang kan Ustazah ini? Kalau kita baca pendek salah kan? Itu dia dah dikategorikan wajib baca panjang lah tu. Dia namakan mad lazim. Lazim tu maksudnya mesti baca dengan 6 harokat. Maknanya dia ada perbezaan lah antara hukum-hukum lain. Yang memang dia kekal mad lazim ni 6 harokat lah. Okay. Boleh? Macam tanda-tanda panjang yang kita baca tadi, yang lain tu dia tak jumpa dengan huruf bertanda sabdu. Jadi dia baca 4 harakat atau 5. Jadi saya nak seragamkan supaya kita tak adalah confuse. Kejap 4, kejap 5. Kalau siapa ambil 5, 5 je. Kalau siapa ambil 4, 4 je. Tapi mak lazim memang dia kena baca 6 harakat. Okay. Sadaqallahul azim. Kita masuk tajwid. Anak-anak PDPR ni macam-macam hal. Okay.
kita masuk. Hari itu kita sama mana dah? Sifat berlawanan itu habis dah? Sekejap eh. Tak tertulis lah saya. Sama mana itu kita ingat tak? Tak tertanda. 28 sahaja. Last. 28. Kita dah habis bahagian sifat tunggal lah ni. Ah, dah habis. Okay. So kita masuk makhraj eh. Makhraj. Nak ingat balik semula bahagian makhraj huruf. Okay. So kita masuk muka surat 30. Itu masuk dah tulis lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, muka surat 30 kita tengok yang bahagian atas tu. Dia sebutkan 17 makhraj huruf. Maknanya 17 lah tempat keluar huruf. Digabung daripada alif sampai huruf ya. Jadi dia dah sediakan bahagian dia daripada bahagian pertama sampai bahagian yang kelima. Kan dia ada 5 bahagian kan makhraj. Bahagian pertama, yang atas, gambar atas sekali tu digabung semua sekali eh. Cuba tengok bahagian pertama halqum. Ada 3 tempat keluar. Tu yang dia letak 1, 2, 3. Nanti kita pecah-pecahkan. Tengok pada satu-satu tempat. Kemudian bahagian kedua, belah bawah dia lidah. Daripada nombor 4 hingga nombor 15 tu. Ada 18 huruf tu eh. Kemudian yang ketiga, bibir. Belah kiri atas tu ada 2 tempat. Kemudian yang keempat, bahagian rongga mulut. Satu je bahagian dia, iaitu al-jawf. Dan yang kelima, hidung. Jadi kita ada 17 tempat keluar. Kita tengok satu-satu pecahan dia. Tempat keluar huruf yang pertama, bawah eh. Dia dah asingkan siap-siap senang. Iaitu bahagian halqum tadi. Nombor 1, 2 dengan 3. Okey, nombor 1 tu huruf dia hamzah ha disebut sebagai pangkal halqum. Nombor 1 pangkal halqum. Nombor 2 ain dengan ha tu pertengahan halqum. Nombor 3 ghain dengan kha itu hujung halqum. Pangkal halqum, tengah halqum, hujung halqum. Jadi kena pastikan setiap huruf ni tadi mesti sampai kat tempat tu. Kalau kita nak sebut ha, mesti betul-betul kat pangkal, kat bawah. Kalau nak sebut ha, mesti kita dapat rasa dia tu ada di tengah ke ataupun tidak. Ataupun kha kan, kha hujung halqum. Macam kita nak buang kahak tu kan, itu hujung halqum. Kalau kita sebut sekadar, kadang-kadang ada juga yang sebut macam mana? Kha, kha. Dia dah sampai kat situ tapi tak masuk. Dia lalu kat pintu je. Kat pintu keluar kha. Dia kena ada getaran bunyi kha tu. Kha. Itu baru tepat dia punya makhraj huruf kha. Sama jugalah dengan hamzah, ain dengan ghain. Kita kena pastikan sebutan tu kena dekat kawasan tu. Itu makhraj yang pertama. Kemudian kita tengok beralih pada makhraj yang kedua. Yang banyak sekali adalah bahagian ni lah. Makhraj lidah. Iaitu kita masuk nombor 4. Kita tengok nombor 4 kat mana. Bermula daripada pangkal lidah belah belakang. Keluar daripadanya huruf qaf. Kemudian keluar yang kelima huruf kaf. Depan sikit daripada qaf. Ini kena ingat tau ni. Kena hafal sikit lah kedudukan huruf. Seterusnya. Sekejap eh. Okey. Kemudian
huruf yang seterusnya, yang keenam, dia berkongsi tiga huruf. Jim, Shin dengan Ya, iaitu dekat mana? Dekat tengah lidah. Tengah lidah membetuli langit atas. Membetuli itu maknanya tengah naik atas. Tentu je kan? Itu membetuli langit tengah. Itu Jim, Shin dengan Ya. Kemudian yang ketujuh, Lam. Yang kelapan, Nun. Yang kesembilan, Ra. Ini dia berjiran. Dia bukan macam Jim, Shin dengan Ya ni satu rumah. Dia kongsi tiga huruf. Lam, Nun, Ra ni bukan satu rumah. Rumah lain-lain. Tapi dia dekat-dekat je. Dia hampir eh. Kemudian yang ke-10 berkongsi juga. Yang bahagian depan ni semua huruf berkongsi 3-3-3. Iaitu yang ke-10, Ta, Dal dengan Ta. Iaitu hujung lidah, belakang gigi. Belakang gigi depan atas. Ini kita ulang kaji balik ni. Kemudian yang ke-11, hujung lidah juga tapi dikeluarkan sedikit di gigi atas. Iaitu huruf Ta, Zal dengan Za. Ini yang saya sebut tadi bila dalam kalimah tu nak menyebut, nak mengeluarkan hujung lidah tu. Kadang-kadang dia keluar, kadang-kadang tertinggal. Dia tak keluar tu sebab mungkin faktor baris. Salah satunya lah faktor baris. Contohnya baris depan. Kadang kita muncung dulu. Jadi kita tak dapat nak keluarkan hujung lidah tu. Maka dia jadi lasu. Tadi kan contoh macam Thumma kan. Yang saya kata kalau kita belum mahir lagi, Thumma tu jangan bunyikan dulu. Keluarkan dulu. Thum, baru kita bunyikan. Kalau dah mahir tak apa. Kan? Thum, boleh aja. Janji kita nak memahirkan untuk kita biasa dengan keluarkan hujung lidah tu supaya dapat menghilangkan bunyi desiran. Yang selalu kita buat tu sin. Kalau kita baca summa kan? Itu jadi sin. Okay. Sama jugalah ta dengan la. Okay. Hujung lidah keluarkan. Kemudian tengok. Pada hujung lidah juga tapi dia pergi dekat gigi bawah. Dia dah letak kat situ kan. Tanda kat situ pada gigi bawah. Keluar daripadanya huruf Zai, Sin dengan Sod. Supaya desiran boleh keluar kat atas. Dengan jelas bunyi dia kan. Sin macam S. Macam kita sebut huruf S. Okay, itu yang ke-14. Seterusnya yang ke-15 kat sini iaitu huruf Dot. Huruf dot di tengah-tengah lidah. Dia ambil belakang hujung sekali dalam kawasan lidah ni. Dia last sekali. Kenapa tengah? Sebab dia merangkumi keseluruhan bahagian. Bila kata dot tu keluar kat tengah lidah, pangkal lidah tu pun dia naik, tengah lidah naik, tepi lidah sampai bawa ke hadapan. Maka kat situ keluar huruf dot dan tebal. Okay, jadi kat situ ada berapa tempat keluar? 10. Okay, 10 tempat keluar eh. Daripada berapa huruf tadi? 18. Okey, baik. Seterusnya, kita tengok bahagian makhraj bibir. Makhraj bibir, dia ada dua tempat. Hurufnya tak banyak, ada empat sahaja. Apa huruf dia? Yang pertama, huruf fa. Dia tidak bercampur dengan mim, waw dengan ba. Sebab apa? Fa ni dia mengguna satu bibir sahaja, iaitu bibir bawah. Tapi yang atas, adakah bibir atas kena pada bibir bawah? Tidak. Gigi atas yang kita sebut sebagai gigi apa? Gigi arnab. Gigi kapak. Gigi kapak. Kan? Dia kena pada perut bibir bawah. Af. Itu satu makhraj fa. Dia tak boleh sekalikan dengan tiga huruf tu. Sebab mim, waw dengan ba ni adalah makhraj yang menggunakan kedua-dua bibir. Tapi kalau mim dengan ba, bibirnya tertutup. Dalam keadaan tertutup kan. Bila kita baca, matikan dia. Ataupun ba, up, dia tutup. Tapi kalau kita nak menyebut dalam keadaan berbaris, tutup juga dulu tapi dia akan buka kemudian. Contoh, ma. Ataupun ba. Itu maknanya dia menggunakan kedua-dua bibir dalam keadaan tertutup. Tapi waw juga menggunakan dua bibir tapi dalam keadaan terbuka. Walaupun dia mati ataupun berbaris. Kalau mati, kita bunyikan au. Dia menggunakan dua bibir tak? Guna. Tapi dia tak tutup. Okay. Cuma dia ada bulat kat depan tu. Au. Ataupun kalau kita nak hidupkan dia, daripada muncung, baru dia buka. Wa. Syarat dia mesti muncung bibir menyebut wow ni. Kalau tak muncung, tak jadilah. Macam mana nak sebut wa dengan tidak memuncungkan bibir? Tak boleh. Kita buka lebar. Wa. Wa. Tak boleh. Tak sedap bunyi dia. Dia mesti kena muncung dulu. Wah. Gitu.
itu makhraj, makhraj bibir. Dan akhir sekali kita tengok belakang. Oh, ada lagi dua. Sorry. Okey, rongga mulut yang saya sebutkan iaitu huruf mad. Dia melibatkan huruf alif, waw dengan ya. Ketika kita baca, jumpa huruf alif mad, waw mad ataupun ya mad, kita punya sebutan tu sebenarnya dia berlegar di dalam ruang mulut. Daripada tekak, bawa sampai ke bahagian hadapan mulut, belah dalam. Ha, itu namanya rongga mulut yang terbuka, yang ada ruang tu. Ataupun disebut sebagai al-jawf. Dalam bahasa Arab ataupun istilah tajwidnya al-jawf lah, rongga mulut. Dan yang terakhir sekali, makhraj hidung. Ha, ini tak lari daripada sama ada huruf nun atau huruf mim ataupun baris dua. Baris dua maksudnya tanwin lah. Sama ada tanwin atas, bawah ataupun hadapan. Ha, sama ada huruf nun tu dia dengung ataupun dia tak dengung. Ataupun huruf nun mim tu dia berbaris. Ha, ini saya ada terangkan tak minggu lepas ni? Ya. Ha, tapi kalau dia berbaris tu, ha, sebenarnya dia ada juga sifat nun. Sifat gunnah, sifat nun pula. Sama ada nun yang berbaris ataupun mim yang berbaris, dia tetap ada gunnah. Ha, cuba kita tengok sekejap. Contoh, nak sebutkan yang khayshum ni. Apa-apa dia melibatkan hidung kan? Khayshum tu rongga hidung ataupun batang hidung. Contoh dia, tadi saya sebut apa? Nun. Sama ada nun mati. Ataupun apa lagi? Mi mati. Lagi. Nun berbaris. Ataupun. Mi berbaris. Ataupun apa lagi? Ha, tiga ni. Sama ada tanwin. Atas, bawah ataupun hadapan. Ha, semua ni melibatkan khayshum. Contoh, itu yang saya pernah sebut sebelum ni kan. Kalau kita baca ta'amin wahid. Contoh je saya bagi ni. Ha, dia jadi idgham marunah kan. Ha, tapi nun bertemu waw ni bukan sekadar masuk kepada huruf waw sahaja. Tapi kena ingat, bila ada nun, dia kena runahkan dekat hidung ni. Kalau ikut bahasa orang kita ni, senang cakap sengau kan. Ha, tapi kalau ikutkan istilah tajwid, dia sebut runah. Jadi bacaannya miu, miu. Ha, kalau kita baca hanya masuk pada waw tapi tak ada dengung, dia akan bunyi begini. Miu, miu. Ha, dia pergi kat nun tu tapi tak lalu hidung. Dia terus pergi dekat waw. Miu. Tapi kalau dia pergi dekat gunah tadi, dekat khayshum, miu, wa, wa tu baru dia turun balik. Ha, itu maksud khayshum. Ha, menggunakan batang hidung. Ataupun kalau nun bertemu dengan ya. Okay, katalah contoh dia. Mai yasha. Ha, nun bertemu ya. Kalau dia gunah, masuk pada ya, mesti dia kena lalu ke hidung dulu. Mai. Nampak tak sengau dia? Sengau. Mai yasha. Tapi kalau kita hanya masuk pada ya tanpa gunah, bunyi dia mai yasha, mai, mai. Ha, tu pergi dekat ya terus. Mai ya, mai ya. Tapi kalau kita pergi gunah, mai ya. Ha, tapi gunah ni dekat nun saja. Bila masuk ya, jangan baca mai ya. Ya tak boleh. Ya jadi sengau semualah. Ya dia bukan huruf. Bukan huruf gunah ataupun khayshum. Ya adalah huruf bahagian dalam mulut. Okey, boleh? Habis untuk bahagian rongga. Itulah dia yang tempat yang paling penting lah. Komponen yang paling penting kita nak kena ingat. Daripada alif sampai waw. Alif sampai ya tu dia punya makhraj ada lima tu. Makhraj apa tadi? Yang pertama, halqu iaitu bahagian tekak kita. Kemudian yang kedua, bahagian lidah kita. Banyak, paling banyak huruf lidah lah yang jadi selalu confuse tu. Kemudian yang ketiga, bahagian bibir kita. Kemudian yang keempat, kita punya al-jawf ataupun ruang mulut yang dalam. Dan yang kelima, al-khayshum ataupun makhraj hidung. Tak sebut istilah bahasa Arab pun tak apa. Sebut dalam bahasa Melayu je. Okey, boleh? Okey, setakat ni ada soalan makhraj. Kita nak masuk sifat sikit-sikit.
dengan dia punya makhraj sekali. Setiap huruf. Tak ada. Okey. Kalau tak ada, kita terus masuk pada muka surat 33. Kita ambil sikit hari ni. Pengenalan. Macam mana kita nak mengenal satu huruf yang mana pertama sekali makhraj dia kita kena tahu kat mana. Lepas tu sifat dia. Macam mana cara kita nak susun sifat. Ada 5 perkara. Ini baru nak masuk pada sifat berlawanan. Sifat berlawanan tu maknanya huruf ni mesti ada 5 sifat. Kalau huruf tu dia lebih daripada 5 sifat, bermakna dia ada sifat tunggal yang duduk dalam dia. Okey, contohnya yang kita nak kena ambil satu persatu. Oh, tak padam rupanya tadi. Okey, bahagian sifat 5 . Bahagian berlawanan ni ada 5. Yang kita nak kena ingat. Yang pertama, udara. Yang kedua, suara. Alah, kenapa pen ni macam ni? Ketiga, okay, kedudukan pangkal lidah. Kenapa dia macam ni? Ke dia kena tulis pelan-pelan? yang keempat, okay, ruang. Faham ke tak agaknya susah saya ni? Ruang dalam mulut kita . Ruang dalam mulut kita. Nanti saya terangkanlah. Yang kelima, kedudukan huruf. Kedudukan macam tulisan berat satu. Berat satu pun lawa. Kedudukan makhraj huruf. Okey. Sekarang ni kita tengok . Yang dia bagi kat situ mula-mula nombor satu hamzah. Okey, kita perhatikan. Dalam gambar rajah tu, kedudukan hamzah dekat arrow warna biru tu. Keluarnya dekat mana? First kali kita nak tahu makhraj dekat mana? Dekat pangkal halqum belah bawah. Yang kita baru ulang kaji tadi tu. Pertama sekali nak kena tahu makhraj kat pangkal halqum. Lepas tu kita nak tahu dia punya kedudukan sifat yang saya tulis 1 sampai 5 ni, matikan dulu huruf tu. Tapi tidak bermakna huruf tu kalau dia tak mati, dia berbaris, dia tidak ada sifat-sifat tu. Dia ada juga tapi tak nampak. Dia kena matikan baru nampak susunan. Okey, contohlah kat sini dia bagi a, kemudian i, kemudian u, dia matikan kan? Jadi bila kita dah matikan hamzah baru kita dapat susunan. Okey, contoh saya matikan tadi. Saya bunyikan lagi sekali. Okey, dari segi udara ataupun angin, bila kita dah matikan hamzah tu, ada bunyi tak lagi selepas kita matikan? Ada bunyi udara tak? Ada bunyi tak? Ada bunyi tak angin? Tak ada. Tak ada. Contoh macam kita baca as-samaa'. Lepas je mati hamzah, tak ada bunyi langsung angin. Jadi kalau kita tengok pada susunan kat tepi belah kiri tu, sifat huruf tu dia akan ambil daripada nombor 1 sampai 5 yang saya susun ni. Yang pertama dia tulis kat situ apa? Jahar. Apa makna jahar? Jahar kan tertahan angin kan? Nak terangkan macam mana cara kita nak susun sifat ni. Kita dah belajar sifat huruf berlawanan kan? Terlepas, tertahan udara lawan dengan terlepas udara. Yang kedua, tertahan suara lawan dengan terlepas suara. Inilah dia benda yang kita nak tahu ni. Okey, jadi nombor satu dia kata jahar. Jahar tu tertahan udara. Maknanya udara tak keluar untuk hamzah. Kemudian yang kedua, bahagian suara. Dia tulis kat situ apa? Syiddah. Syiddah pun maksudnya tertahan suara. Jadi bila kita baca tadi, as-sama, lepas mati hamzah, suara pun tak keluar. Itu maksudnya syiddah. Okay, itu sifat yang kedua. Kemudian yang ketiga dia tulis kat situ istifal. Apa makna istifal? Kalau tengok nombor tiga yang saya tulis tadi, kedudukan pangkal lidah. Jadi pangkal lidah kita ketika menyebut huruf hamzah ni berada di bawah sahaja. Dia tidak terangkat. Jadi bila kedudukan pangkal lidah kita ni bawah ataupun tak terangkat, maka dinamakan istifal. Kalau huruf itu mengangkat pangkal lidah yang belakang ke atas, maka dia jadi isti'la.
Nah, tapi kat sini istifal. Maknanya kita tahulah hamzah tu memang dia tak gunakan lidah. Hamzah tu di bahagian halkum, dia bukan bahagian lidah. Jadi jawapan dia istifal. Kemudian yang keempat, infitah. Okey, tengok nombor empat apa? Ruang ataupun dalam mulut kita. Bila huruf tadi tu dia menggunakan bahagian halkum, lidah pangkal tak angkat, lidah tengah pun tak terangkat. Maka ruang tu dia jadi luas. Maka dinamakan sebagai sifat infitah. Infitah tu maksudnya terbuka. Ruang tu luas, maknanya dia terbuka lah. Kalau huruf tu diterangkat tengah lidah, ruang tu sempit. Maka dia jadi lawan bagi infitah, iaitu itibak. Jadi yang ini infitah. Dan yang akhir sekali ismat. Ismat ni kalau yang saya tulis nombor 5 tadi, kedudukan makhraj huruf kan? Ataupun disebut sebagai ismat ni sukar. Maksud dia sukar kan? Lawan ni apa? Idlak. Idlak tu maksudnya mudah. Apa yang sukar, apa yang mudah. Okey. Sukarnya menyebut huruf tu bukan sebab dia susah nak sebut. Tapi kedudukan dia jauh daripada mulut. Contoh Hamzah. Hamzah kan paling paling jauh daripada mulut kan? Jadi dia dikategorikan sebagai huruf yang sukar. Sebab dia punya perjalanan jauh nak keluar. Itu maksud dia. Itu jadi dia bagi bahagian ismat. Maka dia dapat 5 sifat huruf bagi Hamzah. Jadi kat sini dia memang tak ada 6. Jadi dia memang tak ada sifat tunggal atau sifat unggul. Dia hanya ada sifat sifat berlawanan sahaja. Sifat berlawanan tadi ada 10, maka dia ada 5 lah kat situ. Okey, itu baru Hamzah. Maknanya bila kita baca je, as-sama, mati je Hamzah, maka tersusunlah 5 sifat tadi. Iaitu apa? Tertahan udara, tertahan suara, kemudian kedudukan pangkal lidah tak terangkat, bahagian dalam mulut tu terbuka ruangnya, dan kedudukan huruf tu jauh daripada mulut. Itulah dia sifat-sifat huruf Hamzah. Itu baru kita cerita satu tentang huruf Hamzah. Okey, boleh nampak tak macam mana cara kita nak tengok sifat huruf tu? Clear tak? Clear eh? Ya. Okey. So nanti kita explore pula huruf lain, iaitu huruf Ha dan seterusnya lah. Ustazah, walaupun dia punya apa tu? Dia punya makhraj tu sama, tapi sifat dia lain-lain ni Ustazah. Betul. Sebab tu huruf tu kalau bunyi tak sama. Kan kalau contoh Hamzah walaupun dengan Ha, makhraj dia sama eh? Betul. Tempat keluar sama, adik-beradik sama, perangai lain-lain. Okey, faham. Kan? So nanti kita tengoklah huruf Ha tu macam mana. Sebab bunyi dia pun tak sama. Katalah kita matikan Hamzah tadi bunyinya A. Tapi kalau kita matikan Ha, bunyi dia Ah. Kat situ kita dah nampak dah sifat tu lepas angin ke tak. Nampak tak? So nanti kita cuba buat lagi yang bawah dan seterusnya. InsyaAllah. Wallahu'alam. Okay. Kalau tak ada apa-apa soalan, kita tutup terus untuk hari ni. Dengan doa. Sadaqallahul azim. وَبَلَّغَ رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ وَهَذَا تَنْزِيلٌ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ رَبَّنَا آمَنَّا بِمَا أَنْزَلْتَ وَاتَّبَعْنَا الرَّسُولَ فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ نَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ وَنَسْتَغْفِرُكَ وَنَتُوبُ إِلَيْكَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الحمد لله. أوكي.